Assalamualaikum. Salam sejahtera. Okay guys, hari ni Abarong nak unboxing barang special tool daripada USA. Jom kita tengok. Okay guys, ni Lebadi Pro USA Okay, United States of America. Okay, ini barang ni. Dan Abarong beli dua pasal ni, pertama, yang kedua ni. Okay. Clear . Okay guys, jom sekarang Abarong nak buka Lil Badi Man Rahim. Barang ni baru sampai tadi pagi. Guys, kalau you all nak tahu, barang ni lah barang idamkan selama ni lah. Dan barang ni, untuk pengetahuan you all, kedai cermin kereta Barakah Auto Glass kita sahaja buat masa ni hanya pakai barang-barang daripada USA lah. Dan totally barang Abarong bukannya dekat sini, tapi you all boleh tengok banyak kat sini. Sangat banyak. Okay, ni nanti kita buat review. Dan dekat rumah Abarong dan dekat office dan branch lain lagi banyak guys. So barang banyak ni, barang ni tak komplit. Jika ada barang ni baru komplit lah. So hari ni Abarong dah lama nak beli. Terima kasih kepada wife Abarong, Rana Razak, sebab dia hadiahkan Abarong ni sempena hari bapa. So you all boleh tengok. Okay, Lil Badi Pro. Yang mana you all tak tahu, you all boleh tengok YouTube. You all boleh tengok YouTube guys, barang ni untuk apa. Dan sangat professional gila kalau pakai. Okay guys, you all tengok. Abarong tengok macam kecil tau, bila sampai bosor gila guys. Ini 10 inci. And you all boleh tengok kat sini function dia. Dan dia ada bagi CD lah. Dia ada bagi CD. So you all boleh tengok YouTube. Boleh Google barang ni, tool ni untuk apalah. Okay. Ini memang kuat gila lah. So you all boleh tengok kat sini, dia boleh panjang ni guys. Boleh panjang kan? Panjang. Ada angin belakang. Kat belakang ni ada angin keluar. Okay guys, ini untuk angkat cermin. So kejap lagi Abarong akan tunjuk cara nak pakai ni macam mana. Boleh ke boleh? Okay guys, kita Lil Badi dah settle. Kita buka next parcel pula. Boleh-boleh next parcel. Custom baru check apa semua. So barang US, you all pun tahulah, mesti custom check ni, betul tak? Okay guys, Lil Badi Pro kita dah buka. So sekarang next parcel pula. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa kalau barang baru check memang macam inilah. Buat custom buka apa semua. Okay guys, ini adalah adik dia. So Abarong boleh tunjuk kat you all. Ini adalah adik dia. Okay guys, ini kat sini guys. Ini special punya. You all boleh tengok kat sini. Dia tulis apa? Gambar apa? Badak sumbu. Badak sumbu bermaksud kuat lah. Ini geng dia lah guys. Geng dia ni guys. Geng dia. Okay, geng dia. Okay guys. Barang tu kita dah buka. Suction cup. So ini jajan-jajan dia. Ini barang yang Abarong order lah. Kita ada flex ke. Damai barang ni dekat Malaysia dia tak ada jual guys. Dia memang dekat luar negara je lah. Okay, ini sajalah. Habis So barang kecil ni Abarong tak nak sebut lah berapa harga. Apatah lagi barang besar ni. Yang limited edition ni. Okay guys, itu sahaja. So Abarong nak minta jasa baik you all. You all boleh tekan butang subscribe di bawah. Tekan butang lonceng kat bawah. Supaya apa yang Abarong share, you all kena tengok. Sebab dekat sini hari ni Abarong akan share berkenaan cermin kereta, tool-tool untuk buka A to Z. Pasal nak buka pasang cermin kereta A to Z, cara pasang betul, apa yang buat bodi karat, air takung masuk air. Okay guys, itu sahaja. Terima kasih semua. Jumpa lagi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi.
like an auto black.